Dalam pada itu, pemain tengah Selangor Muhammad Syahmi Safari antara pemain yang tidak dilepaskan pengurusan kelab untuk menjalani sesi latihan pusat bawah 22 tahun kebangsaan di bawah kendalian Dato' Ong Kim Swee. Syahmi bagaimanapun akur dengan keputusan pengurusan Selangor FA yang lebih memerlukan khidmatnya dalam liga. Rasanya itu sendiri terpulang kepada pengurusan jurulatih. Jadi rasanya kalau mereka beri pasangan kepada saya dan memang saya sendiri pun, semua player sendiri pun ingin bermain dengan skuad kebangsaan. Dan rasanya jika peluang dan rezeki saya datang, saya akan pergi dan jika pihak pengurusan sendiri lepaskan, saya akan pergi. Syahmi nyata sentiasa bersedia mewakili negara sekiranya diberi peluang lagi.